السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد InsyaAllah Kita Lihat sebentar Kita buat semakan sebentar Untuk melihat sama ada Suara saya jelas ataupun tidak Dengar ataupun tidak Uh, jadi kepada anda yang menonton ketika ini boleh uh, berkongsi kan uh, tekankan button share eh, insyaAllah uh, berkongsi kan okay. baik Baik. Tuan-tuan uh, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita mulakan majlis ilmu kita pada malam ini dengan sama-sama membaca umil Kitab Surah Al-Fatihah. A'udzu <tuh> billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم wa iril maghbu alaihim wa dallin amin baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah syukur kita kehadirat Allah selawat dan salam kita panjatkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk sama-sama uh, uh, mengikuti pengajian uh, pada malam ini dalam majlis ilmu yang uh, dianjurkan oleh uh, Surau Al-Qudus, perumahan uh, penjawat awam Malaysia PAPAM, uh, Sadri Presiden 16 Putrajaya dan uh, insya-Allah uh, seperti yang dijadualkan yang dihebahkan tuan-tuan uh, akan bersama saya pada malam ini uh, iaitu pada hari Khamis minggu yang ketiga setiap bulan uh, yang mana kita akan sama-sama mengikuti pengajian tajwid al-Quran insya-Allah dan uh, seingat saya di surau Sadri ataupun surau Al-Qudus uh, 16 ini kita baru uh, membahaskan mukaddimah kepada kitab syarah Tuhfatul Atfal Yang ditulis oleh al fadil Ustaz Muhammad Hazri Hashim Al-Bindani Rahimahullah Ta'ala Yang mana beliau menuliskan Syarah bagi matan Tuhfatul Atfal nah, Kitab ini terbitan Galeri Ilmu Kepada tuan-tuan yang mungkin Ingin mendapatkan kitab ini Bolehlah pergi ke kedai-kedai buku yang berdekatan untuk mendapatkan kitab ini insyaAllah yang mana Matan Tuhfatul Atfal ini merupakan kitab asas bagi pengajian ilmu tajwid yang ditulis oleh Syekh Sulaiman Al-Jamzuri rahimahullah ta'ala yang mana beliau uh, menterjemahkan ataupun uh, beliau menulis kitab ini Eh, mengikut riwayat Imam Hafs an 'Asim. Eh, riwayat Imam Hafs an 'Asim. Jadi insya-Allah tuan-tuan uh, kita sambung uh, pengajian kita. Saya pun tak ingat dah eh, uh, bulan berapa kita last uh, berjumpa. Saya ingat sempat sekali insya-Allah. Eh uh, tak apalah eh uh, kalau boleh kita mulakan uh, pada awal, eh, kita mulakan dengan pantas. Eh, kita buat eh, ulangan dengan cepat eh, sepintas lalu. Eh, Mudah-mudahan tuan-tuan eh, yang mungkin baru mengikuti pengajian pada malam ini dapat manfaat. Insya Allah. Tuan Syekh memulakan dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Yaqool Raje rahmatil ghafuri دوما سليمان هو الجمزور الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود بي كتابين تيجي Pada uh, matan yang pertama Tuan Syekh mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Ha. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Baik, sebab apa Tuan Syekh mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim? Kalau kita lihat tuan-tuan guru kita, para alim ulama kita, ne, eh, mereka ini akan memulakan setiap pekerjaan mereka, menulis kitab-kitab mereka Mesti dengan Bismillahirrahmanirrahim Kerana apa? Kerana mereka mengharapkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Kata Nabi SAW Kullu amrin Zibalin La yubada'u fihi Bismillahirrahmanirrahim Fahuwa aqata' Kata Nabi Setiap amal perbuatan Yang tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim maka ianya terpotong terputus daripada mendapat keberkatan daripada Allah subhanahu wa ta'ala terputus daripada mendapat bantuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala maka Tuan Syekh memulakan sesuatu ha, dengan basmalah memulakan penulisan kitab ini dengan basmalah bismillahirrahmanirrahim kerana apa? sebabnya nak mencontohi kitab Allah Subhanahu wa taala Al-Quran dan mencontohi eh, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya Yaqulu <tuh> <tuh> raji rahmatil ghafuri dauman Sulaimanu wal jamzuri. Nah, apa maksudnya? Berkata seorang yang sentiasa mengharapkan rahmat Tuhannya yang maha pengampun Iaitu Sulaiman Dauman Sulaimanu Huwal Jamzuri Iaitu Sulaiman, yakni nama Syekh Sulaiman Al-Jamzuri Yang juga dikenali dengan gelarannya Al-Jamzuri Seperti mana yang telah ha, saya sebutkan sebelum ini Alhamdulillah musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala Apa maksudnya Alhamdulillah musalliyan ala Segala puji bagi Allah selawat dan salam terlimpah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Seterusnya kepada ahli keluarga dan orang yang membaca al-Quran. Ahli keluarga siapa? Ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya kepada orang-orang yang membaca al-Quran. Tuan Sheikh memulakan kalam beliau dengan mengucapkan hamdalah. Alhamdulillah. Ha ini juga merupakan satu perkara yang baik. Selepas kita mulakan dengan menyebut nama Allah Bismillahirrahmanirrahim Mengharapkan pertolongan Allah Bantuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian kita ikuti dengan mengucapkan hamdalah Memuji Allah subhanahu wa ta'ala Selepas puji Allah Ini antara adab yang diajarkan oleh para ulama Hatta kita berdoa sekalipun Kita baca Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursali. Nah ini antara adab yang diajarkan oleh para ulama kerana mencontohi kepada kitab Allah Subhanahu wa taala. Allah mulakan eh pada surah Al-Fatihah mula dengan bismillah diikuti dengan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian diikuti dengan salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian semua orang yang beriman termasuk para sahabat ha, ucapkan doa buat mereka. Eh, doakan kerahmatan buat mereka. Bukan takat pada Nabi diikuti dengan ahli keluarga baginda wa alihi wa man tala. Eh, diikuti dengan para sahabat baginda, para tabi'in eh, selepas generasi selepas para sahabat tabi' tabi'in dan seterusnya generasi demi generasi generasi demi generasi sehinggalah kepada kita hari ini orang-orang yang membaca al-Quran. Baik, kemudian wa ba'du <tuh> hadza an-nazm lil muridi fi an-nun wa at-tanwin mudud. Ah dan selepas itu Nazam ini Kata Tuan Syekh Bagi orang yang ingin memahami Hukum Nun Dan Tanwin Serta hukum-hukum Mad ha. Disebutkan dalam kitab ini Hanya tiga pecahan Hukum Tajwid eh? Ha? Kerana apa? Untuk meringkaskan kalam Namun Sebenarnya yang dimaksudkan oleh tuan syekh adalah keseluruhan hukum-hukum asas. Hukum-hukum asas yang mana yang dibincangkan dalam ilmu tajwid dia terkait dengan kebanyakan tiga hukum ini. hukum-hukum eh? asas eh yang dibincangkan terkait dengan tiga hukum ini. Yang pertama adalah hukum nun. Hukum Nun Kemudian Tanwin Kemudian Hukum-hukum Mat ha, Ini asas Sebab itu namanya Tuhfatul Atfal ha, Bingkisan untuk Anak-anak Level anak-anak ha, Salah ke Yang bapa-bapa anak pun mengaji juga ni Tak salah eh, Tak salah Anak ha, Nak bagi tahu Peringkat asas Yang mana Tak tahu lagi peringkat asas ini masih belum terlambat untuk kita belajar, Insya Allah. Kemudian pengarang bagi syarah matan Tuhfatul Atfal ini, Ustaz Muhammad Hazri Hashim Al-Bindani, menambahkan dalam uh, kitab beliau ini pada halaman yang ke-12, kalau tuan-tuan dapat lihat, berkenaan dengan pengenalan ilmu Tajwid. Pengenalan ilmu at Tajwid. Yang mana ilmu at-tajwid adalah suatu ilmu yang mulia. Ilmu yang yang baik, ilmu yang tinggi makamnya. Kerana apa? Ianya berhubung kait dengan kalam Allah Subhanahu wa taala. Salah satu di antara sebab terpeliharanya kesucian al-Quran daripada sebarang perubahan adalah kerana Adanya orang yang mempelajari ilmu tajwid dan kerana begitu besarnya begitu tingginya fungsi ilmu at-tajwid ini dalam memelihara kesucian al-Quran. Baik. Yang pertama, apakah pengertian ilmu tajwid? Ha, tengok apakah pengertian ilmu at-tajwid? Ilmu tajwid pada sudut bahasanya bermaksud memperelokkan, mempercantikkan, memperbaikkan. Dan pada sudut istilah pula, ilmu tajwid ini bermaksud ilmu yang digunakan untuk mengetahui cara melafazkan setiap huruf-huruf Al-Quran daripada makhrajnya yakni daripada tempat keluar huruf tersebut dengan betul dan juga memenuhi hak dan mustahak setiap huruf-hurufnya. Apa pula hak dan mustahak ni? Baik. Hak-hak huruf Al-Quran ini perlu ditunaikan. Apa itu hak huruf Al-Quran ini? Baik. Ulama menjelaskan. Yang dimaksudkan dengan hak setiap huruf Al-Quran ini iaitu Huruf-huruf Al-Quran ini mempunyai hak daripada sudut sifat-sifat yang lazim bagi huruf-huruf Al-Quran ini. Contohnya sifat hamas, sifat tersembunyi huruf ini, sifat jahar, sifat jelas, sifat rohawah, eh? sifat lembutnya huruf ini sifat syiddah sifat kuat. Ha, oh huruf baru hari ni kita tahu huruf-huruf al-Quran ini ada sifat lembut, ada sifat uh, Keras eh ada sifat uh, kuat, ada sifat uh, tersembunyi. Ya betul. Eh, ada sifat jelas. Eh, ada sifat uh, pertengahan pun ada. Ha, uh, maka ini yang dinamakan sebagai Hak bagi setiap huruf Al-Quran. Kemudian mustahak. Apa itu pula mustahak huruf ha, yang disebutkan? Yang perlu kita tunaikan bukan hak sahaja tetapi mustahak huruf Al-Quran ini perlu kita tunaikan untuk memenuhi uh, apa nama sifat-sifat huruf ini. Hak-hak kepada Huruf-huruf Al-Quran ini Mustahak huruf pula Ialah sifat-sifat yang Mendatang, yang ada Pada huruf-huruf Al-Quran Seperti sifat Izhar, yang ni kita nak ngaji ni Sifat Idhram eh? uh, Idhram Sifat Mat, panjang Huruf, eh? sifat tarqiq, Sifat uh, Apa lagi? Uh, tafkhim dan sebagainya Sifat-sifat eh? yang mendatang Ha, bila mana huruf ini bertemu dengan huruf ini Apa yang akan berlaku Bagaimana cara menyebutnya ha? Berapa harakat panjangnya ha, Ini yang akan kita pelajari insya Allah. Kemudian yang kedua Kita nak kenal ilmu tajwid ini Daripada sudut hukumnya Daripada sudut hukum Mempelajari ilmu at-tajwid ini Baik hukum mempelajari ilmu tajwid ini adalah fardu kifayah fardu kifayah yang kita fahamlah seorang buat yang lain tak payah maka telah tertunai eh fardu kifayah hmm ha tetapi mempraktikkan mengamalkan ilmu tajwid ini ketika mana membaca al-Quran hukumnya wajib ke atas setiap muslimin dan muslimat yang mukallaf. Belajar ilmu tajwid hukumnya apa tadi? Fardu kifayah. fardu kifayah. Kalau kata satu tempat, eh, satu kawasan yang mana tak ada orang mengaji ilmu tajwid, maka satu tempat, satu kampung, satu kawasan tersebut berdosa. Kerana apa? Tidak menunaikan tuntutan fardu kifayah. contohnya satu tempat tak ada orang buat korban, kan? Eh? Korban kan? Eh fardu kifayah. Nah, solat jenazah, menguruskan jenazah fardu kifayah. Kalau ada orang mati tak ada orang yang nak menguruskan jenazah tersebut, maka satu tempat, satu kampung tersebut berdosa. Diberikan dosa oleh Allah ditanggungkan kepada mereka dosa Begitu juga dengan ilmu tajwid. Mempelajari ilmu tajwid hukumnya fardu kifayah. Kalau satu tempat semua orang tak reti ilmu tajwid maka satu tempat, satu kampung, satu kawasan tersebut berdosa. tuan-tuan ha, alhamdulillah di surau Al-Qudus ini terlepas daripada uh, mendapat dosa. tuan-tuan ha, yang duduk di papang sadari ini terlepas daripada mendapat dosa kerana apa? Kerana surau Al-Qudus telah menganjurkan pengajian ilmu At-Tajwid. Al Alhamdulillah. Baik. Kemudian berbeza dengan hukum kita membaca Al-Quran dengan bertajwid. Ha, ini hukum dia wajib. Ha, sebab itu sebahagian para ulama menyebutkan bahawa ilmu tajwid ini hukumnya wajib. Belajarnya Wajib. Sebab apa? Macam mana kita nak baca Al-Quran, yang mana hukum membaca Al-Quran secara bertajwid itu wajib, sedangkan kita tidak mempelajari ilmu tajwid. Sebab itu, para ulama menyebutkan bahawa hukum mempelajari ilmu tajwid juga turut menjadi wajib. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT. Dalilnya mana? Dalil untuk kita belajar ilmu tajwid mengamalkan ilmu tajwid ketika mana kita membaca al-Quran dalil ni ada ke ketiga-tiga uh, sumber eh dalil ini yang pertama daripada al-Quran mana surah al-Muzammil ayat yang keempat Allah menyebutkan waratilil Qurana tartila dan bacalah Al-Quran itu dengan tartil Tartil yang dimaksudkan adalah dengan bertajwid Dengan tertib Kemudian Dalil daripada sunnah Daripada hadis Nabi SAW Iaitu Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu Pernah ditanya Kaifah kanat Nabi bagaimana bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Sayyidina Anas bin Malik pun menjawab, faqala kanat maddan summa qaraa bismillahirrahmanirrahim. Yamuddu bi bismillah wa yamuddu birrahman wa yamuddu birrahim. Sayyidina Anas jelaskan, hadis sahih riwayat Al-Bukhari. Yang mana Nabi SAW menyebutkan hmm, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala menceritakan bahawa Nabi membaca Al-Quran dengan mat Dengan dipanjangkan ha. Tak sampai situ saja eh. Kalau kita faham Katalah Sayyidina Anas bin Malik Dia sebut hadis sampai kat situ Pening juga kita nak faham macam mana Cara bacaan Nabi Sallallahu alaihi wasallam panjang kan baca macam mana ya bismillahirrahmanirrahim ataupun bismillahirrahmanirrahim boleh jadi kalau kata sayyidina Anas bin Malik tidak menjelaskan tapi sayyidina Anas bin Malik dijelaskan Ha, ini Al-Quran Nabi dapat pun Nabi dijelaskan cara bacaan al-Quran ini oleh malaikat Jibril alaihi salam. Ha. Lalu Sayyidina Anas membacakan eh bila mana beliau mendengar Nabi baca beliau eh menjelaskan kepada Qatadah yang bertanyakan kepada Sayyidina Anas. Eh uh, afwan. Eh Sayyidina Anas ditanya oleh para sahabat yang lain. Hadis ini diriwayatkan oleh Qatadah yang mana beliau menceritakan bahawa Sayyidina Anas pernah ditanya oleh sahabat yang lain. Lalu Sayyidina Anas menjelaskan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam memanjangkan bacaan bismillah. Kemudian memanjangkan bacaan ar-rahman. Kemudian memanjangkan bacaan ar-rahim. Oh, begitu cara Nabi sallallahu alaihi wasallam baca Bismillahirrahmanirrahim. Oh begitu. Eh? Maka para ulama salaf dan khalaf mereka bersepakat mengatakan bahawa membaca al-Quran dengan bertajwid hukumnya wajib. Eh, ni tak ada khilaf. Eh, ulama salaf ke khalaf mengatakan bahawa wajib disebutkan juga dalam kitab Nihayah Qaulul Mufid sesungguhnya telah ijma' semua imam daripada kalangan ulama yang dipercayai bahawa tajwid adalah suatu yang wajib sejak zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehinggalah sekarang dan tiada seorang pun yang mempertikaikan kewajipan ini tak ada orang yang mempertikaikan. Kalau ada tiba-tiba orang datang dia mempertikaikan, maka orang ini telah lari daripada panduan hmm, yang sebenar. Oleh kerana itu, Al-Quran sifatnya mutawatir. Sifatnya datang berturut-turut. Nabi SAW dapat Al-Quran daripada Sayyidina Jibril AS. Allah berikan melalui perantaraan Sayyidina Jibril alaihi salam. Bukan dapat dapat begitu saja tidak. Nabi diajar cara membaca al-Quran oleh Sayyidina Jibril alaihi salam. Kemudian Nabi baca, para sahabat dengar. Para sahabat baca sampai kepada para tabiin. Tabiin baca sampai kepada tabi' tabiin. Kemudian diikuti generasi seterusnya, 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 seterusnya sampailah kepada kita hari ini. Maka mustahil orang yang berlainan generasi, generasi Nabi sampai kepada generasi Sahabat, kemudian tabiin, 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 kemudian sampai kepada kita hari ini, mereka ini semua ber, bersepakat untuk menipu eh, cara yang betul membaca Al-Quran. Mustahil, eh, mustahil. Ha, maka sifat Al-Quran ini mutawatir eh sampai kepada kita hari ini. Eh kita dapat daripada guru kita. Guru kita dapat daripada guru-guru dia. Eh. Ha. Subhanallah. Baik. Imam Ibnu Al-Jazari yang terakhir. Eh sebab saya dah mohon izin tadi dengan AJK Surau Al-Qudus untuk kita tamatkan pengajian kita pada malam ini sedikit awal kerana saya akan mengikuti Uh, majlis bacaan yasin bersama dengan uh, TV1 eh pada program forum perdana ehwal Islam pada malam ini. Imam Ibnu Al-Jazari. Siapa dia Imam Ibnu Al-Jazari? <coughs> Beliau ini namanya nama penuhnya Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ali bin Yusuf Al-Jazari Ad-Dimashqi. Al Ataupun nama gelaran yang lain. Dipanggil ataupun dikenali dengan Abu Al Khair, Abu Al Khair. Beliau ini satu orang ulama yang uh, mahir dalam bidang uh, Al Quran, mahir bukan bidang Al Quran saja banyak bidang beliau mahir. Antaranya uh, ilmu Qur'an, uh, ilmu Tajwid ini, ilmu Hadis, ilmu Fiqh, ilmu Usul Fiqh. Ha? Ha, beliau mahir Dalam banyak bidang ilmu Subhanallah Yang mana beliau dalam matanya Ada menyebutkan Wal akhzu bit tajwidi Hatmun lazimu Man lam yujawidil Qur'ana asimu Liannahu bihil ilahu anzala Wahakaza minhu ilayna wasala Apa dia? dan beramal dengan tajwid itu suatu kelaziman yakni suatu kewajiban sesiapa yang tidak mentajwidkan al-Quran kata beliau seorang yang berdosa ha subhanallah ini bukan biasa-biasa siapa yang baca al-Quran dengan tidak membacanya secara bertajwid maka dia berdosa maka ayuh kita semua ambil peluang yang diberikan kepada kita hari ini Surau Al-Qudus menganjurkan pengajian ilmu tajwid ini Ayuh kita sebar-sebarkan Supaya ramai orang boleh mempelajari ilmu tajwid ini Agar mereka bila mana telah mempelajari ilmu tajwid ini Dapat membaca Al-Quran dengan dengan bertajwid Maka oleh kerana itu Allah menurunkan Al-Quran dengan bertajwid Eh, yang mana dengan cara tersebut Dengan cara bacaan bertajwid tersebut Ianya telah sampai kepada kita hari ini Daripada Nabi SAW Sampai kepada kita hari ini Subhanallah Maka saya kira sampai itu sahaja Pertemuan kita pada malam ini InsyaAllah kita akan sambung selepas ini Pada poin yang keempat Muka surat yang keempat belas pada kitab syarah matan tuhfatul atfal ini kita akan ikuti pula apakah ilmu nama ilmu yang kita nak pelajari ini siapakah penyusunnya eh, apakah tumpuan perbincangan eh, ilmu tajwid ini eh, matlamat ilmu tajwid ini eh, kemudian seterusnya lah eh, insyaallah hadza billahi taufik saya mohon ampun dan maaf kerana uh, cepat habis pada pertemuan kali ini mudah-mudahan Allah taala berkati kita semua hazza billahi taufiq wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin